Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOSH bercadang menubuhkan Psychological First Aid PFA di semua tempat kerja dalam sektor awam dan swasta. Ia bertujuan membantu majikan dan pekerja di peringkat awal dalam menangani masalah kesihatan mental di tempat kerja secara sistematik. Menurut pengerusi NIOSH, Tan Sri Lilam Tai, kesedaran mewujudkan PFA ini di semua sektor pekerjaan wujud kerana didapati masalah kesihatan mental merupakan antara penyebab kemalangan berlaku di tempat kerja. PFA dilihat dapat menyumbang kepada pembangunan kesihatan mental positif kepada Menurut pengerusi NIOSH, Tan Sri Lilam Tai, kesedaran mewujudkan PFA ini di semua sektor pekerjaan wujud kerana didapati masalah kesihatan mental merupakan antara penyebab kemalangan berlaku di tempat kerja. PFA dilihat dapat menyumbang kepada pembangunan kesihatan mental positif kepada pekerja, meningkatkan pengetahuan mengenai trauma, psikologi dan pengurusan kesihatan mental serta meningkatkan cara mengurangkan tekanan psikologi dan trauma. Beberapa wakil di tempat kerja di setiap sektor akan dilantik untuk diberi latihan di ibu pejabat NIOSH dalam aspek cara menguruskan pekerja yang menghadapi masalah kesihatan mental di tempat kerja. Baru untuk digunakan dalam program-program pendidikan dan latihan NIOSH mengenai keselamatan dan kesihatan di pekerjaan. Tujuan untuk bukan saja membantu tetapi boleh memberikan nasihat yang itu wajar ke arah untuk membantu orang yang berkenaan ataupun mangsa yang berkenaan untuk mencari solusi terhadap masalah yang dihadapi oleh ini beliau. Setakat ini, NIOSH masih di peringkat perbincangan dengan Kementerian Kesihatan berkaitan pelaksanaan PFA itu. Tan Sri Lee menyatakan demikian dalam sidang media selepas merasmikan Seminar Keselamatan dan Kesihatan Psikologi Pekerjaan di Agensi Antidadah Kebangsaan di Bangi.